takwa berkaitan tentang balasan bagi orang yang meninggalkan solat. Balasan bagi orang yang meninggalkan solat. Ini bukannya apa tuan, untuk motivasi kita sama-sama, sebab berat, sangat berat kalau kita tinggal solat ni, walaupun kita banyak buat kebaikan. Apapun kebaikan yang kita dibuat, rajin sedekah, ikut program bakti sana sini, untuk rajinlah buat aktiviti kebajikan. Tapi kalau yang basic solat tu kita nak jaga, habis semuanya, sia-sia. Tetapi sekiranya akhirnya kita diberikan peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bertaubat kepadanya, dan kita melaksanakan solat, maka amal-amal baik kita dulu-dulu tu Allah akan kira balik. Tapi kalau nak ada kesempatan, kita buat baik macam mana pun kau buat baik. Hubungan silaturahim kau jaga, kau punya semangat setia kawan dalam bekerja, contohnya cohesiveness tu kan. Memang kebersamaan tu dalam buat kerja ni memang kita mantap lah, memang bagus lah. Kalau mau cerita siapa yang paling bagus, satu Syanu bin Syanu, bagus tu orang tu. Semua share values Petronas tu dia amal semua. Ada yang tinggal, loyalty ada pada dia, loyalty pada company, sifat profesional ada dalam bekerja, tak pernah menyakitkan hati orang lain kalau dalam buat kerja ni. Lagi apa lagi? Profesional sudah, loyalty sudah, cohesiveness ada pada dia. Buat pun kerja mesti teamwork, tak pernah makan seorang, dia mau sama-sama naik. Dan satu lagi apa? Integrity, amanah. Memang amanah lah dia, datang kerja tepat, balik tepat. Tapi sayangnya tuan-tuan, kalau kita tidak sembahyang, semua tu sia-sia, tu sayang tu. Itu sebabnya kalau di Petronas ni kita ramai orang baik-baik, sangat ramai baik. Mudah-mudahan tu adalah sebab solat ni bukan kita boleh tercakap juga, bukan kita nampak orang solat kan. Macam tuan-tuan lagi lah, terpaksa ganti-ganti kan. Tak boleh semua sekali pergi solat, kadang-kadang terlambat sedikit. Ya, sesuai dengan kerja tuan-tuan mau buat macam mana. Tapi kalau saya yang buat macam tu tak ngam, sebab saya bebas bergerak-gerak, jadi saya tak ngam lah buat begitu. Lihat pada situasi. Tapi yang paling penting, kita kena tanam dalam jiwa kita tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, jangan pernah lupa solat. Tu je satu je keywordnya, jangan pernah lupa solat. Sebab hari itu saya sudah bicara di surah At-Taqwa, 15 akibat orang yang meninggalkan solat, 6 di dunia, 3 saat mau mati. Yang hari ini saya sambung. Nanti tonton, tengoklah yang saya rekod video tu dalam, ada kan saya emailkan tu kan, tengok saja. Ini saya sambung sini. Mana sudah? Ini. Kemudian sahabat bertanya, apakah dia siksaan semasa di dalam kuburnya? Nabi menjawab, pertama disempitkan oleh Allah kuburnya, dan diperintah kepada malaikat agar menyiksanya sehingga hari kiamat. Kubur disempitkan. Bayangkan tuan-tuan, kubur kita kena kasih sempit, kena siksa lagi. Kedua, disiksa orang yang meninggalkan solat itu oleh beberapa ekor ular yang dinamakan Asyuja al-Aqra, dan kedua-dua matanya daripada api neraka. Sudah tak kena siksa oleh malaikat, ular lagi nyiksa. InsyaAllah. Kubur kita sempit, bila kita kena siksa pasti kita akan meronta-ronta kan, kalau secara logiknya. Macam mana akan meronta kalau sudah disempitkan kubur? Tidak kita dapat bayang dengan akal fikiran logik akal kita manusia biasa. Yang ketiganya disiksa oleh malaikat yang kukunya daripada besi kharasani, dan panjang kukunya itu seumpama perjalanan sehari semalam. Ini pun payah juga kita mau bayangkan. Panjang kuku tu seperti perjalanan sehari semalam. Pada tangannya suatu alat pemukul daripada besi berat. Lalu malaikat itu berkata kepada si mati dengan suaranya yang seperti halilintar, aku disuruh oleh Allah memukul engkau sebab meninggalkan solat daripada subuh hingga zuhur, kemudian daripada zuhur ke asar, daripada asar ke maghrib, dan daripada maghrib ke isyak hingga subuh. Lalu Asyuja al-Aqra terus memukul mayat yang meninggalkan solat, dan setiap kali dipukul, mayat itu terbenam ke dalam bumi 70 hasta. Kemudiannya dikeluarkan mayat itu dengan kuku besinya tadi itu kan. Lantas ditanya lagi dan dipukul lagi hingga hari kiamat. Tak dapat dibayang. Saya sendiri kadang-kadang mau cuba bayangkan, tak dapat tuan-tuan.
Sebab betapa pedihnya, betapa peritnya, yang kita bayangkan tu mungkin belum cukup perit lagi. Kemudian sahabat bertanya lagi, apakah pula siksaan ketika bertemu Tuhannya? Baginda SAW menjawab, pertama, Allah memerintahkan malaikat menyiksanya dengan rantai panjang. Rantai itu diikat di leher orang yang meninggalkan solat serta dimasukkan ke dalam mulutnya, dikeluarkan melalui duburnya. Kemudian rantai itu ditarik dan disetap ke atas mukanya dan belakangnya. Malaikat yang menghelainya berteriak, inilah balasan bagi orang yang meninggalkan solat yang difardukan. Masuk, kena ikat di leher, masuk dalam mulut, keluar di dubur, kena tarik balik ke atas, kena sentap ke muka, ke belakang semua. Semua nak kan, dan payah. Kalau kita masang mata kail arah laut pun, arah ikan pun, di mulut pun sengsara so kita tengok ikan tu. Ataupun kita menyintap ikan tu, tiba-tiba mata kail tu terpelanting arah kita, menyangkut di bibir kita kah, di batis kah. Saya pernah kena di kaki tuan-tuan, mata kail melekat. Dan mata kail ni bila sudah masuk payahkan dikeluarkan. Sengsara rasanya sampai dah sembahyang Jumat. Saya ingat lagi masa tu hari Jumat. Sampai dah sembahyang Jumat bah, memikirkan macam mana akan mengeluarkan mata kail ni. Ditarik sakit, mau diputung pun takut. Sampai daripada sebelum Jumat sampai habis main Jumat. Masa tu masih budak-budak lagi, bukan budak lah, remaja. Alaskan datang arwah atau ayah, dia yang menyintap. Pokoknya bercerita sekejap, kau dapat di mana ni gini, pam, tariknya terus. Jadi kita sakit tu sekejap. Tapi bayangkanlah yang ini macam mana keadaannya, tuan-tuan. Kemudian orang itu ditarik serta dilemparkan ke neraka bernama Saqar. Memang tempat orang dah solat lah. Ada riwayat daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa jika dijatuhkan rantai itu ke bumi, nescaya terbakarlah seluruh muka bumi. Masya Allah, bila sudah bumi pun terbakar, yang kita kena sempat dalam mulut apa segala tu, bagaimana pula keadaannya? Adakah benda ini mustahil? Tidak mustahil. Adakah benda ini imajinasi semata-mata, fantasi semata-mata? Tidak. Kerana apa yang kita pernah fantasikan suatu ketika dahulu, macam contohnya telefon bimbit lah, masa tahun 80-an dulu kan, bergayut sama gadis, bertelefon sama semandak, tengok ganggang telefon tu, kalau aku dapat melihat muamu di ganggang teleponan ni kan bisa. Yang girlfriend kita nya, gila kali kawan ini. Barang yang dah logik pun kau mau cakap. Tapi akhirnya sekarang benda tu sudah biasa pada kita. Benda yang pernah kita gambarkan dulu, rupanya hari ini menjadi kenyataan. Jadi tidaklah mustahil, apatah lagi yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apalagi yang telah disampaikan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita mengimani Rasul kita itu. Kedua, Allah tidak memandang kepadanya dengan pandangan rahmat. Nada kesian, no mercy masa tu. Yang ketiga, tiada pilihan baginya selain mendapat siksaan yang teramat pedih. Nada pilihan, no choice. Tak dapat sudah pilih apa-apa. Tak ada lagi rayuan apa-apa, sebab tidak ada pandangan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada pilihan lain selain kau terpaksa memilih untuk masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah. Sebab itulah saya sampaikan juga kitab Tamihul Ghafilin ini, kerana dia tanbih, maksudnya peringatan. Al-Ghafilin bagi orang yang lalai, termasuk saya, tuan-tuan. Jadi saya mau ingatkan diri saya sendiri sebenarnya. Jadi saya sharing dengan orang lain. Bila orang lain pun dapat ingat, saya pun dapat saham yang baik-baik lah untuk kita bawa sebagai bekalan di hari akhirat kelak. Itulah tentang solat. Kerja tuan-tuan sangat mulia. Sahabat-sahabat punya kerja ini sangat mulia, membantu ekonomi negara. Salah seorang yang menyumbang kepada kepesatan ekonomi negara. Dan kisah apa pendudukan kita, dimanapun kita berada, di office admin kah, di dalam kelang kah, di dalam control room ini kah, semua kita menyumbang sesuatu yang amat bermakna untuk negara. Namun jangan disia-siakan segala kebaikan yang kita buat itu dengan tidak melaksanakan solat. Itu perlu kita ingat dalam minda kita, tuan-tuan. Macam mana pun kita kerah tenaga kita untuk melaksanakan solat, sebab itu adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan perintah manusia saja, seperti kita buat kerja ni lah, ini perintah manusia, tapi kita kena buat. Tanda loyal kita, tanda integriti kita, profesionalnya kita, tanda itu semua kita buat. Jadi apatah lagi Tuhan kepada segala-galanya, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, lebih utama lagi kita mesti buat. Jadi itu sajalah yang saya mau sampaikan pada tengah hari ini sama tuan-tuan. Walaupun dah panjang sekejap-sekejap saja, yang penting kita dilurik. Biar dah batas, yang penting lurik. Akhirul kalam, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.